Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN merampas 650 kg dadah jenis pil captagon bernilai lebih 221 juta ringgit di Pelabuhan Klang Isnin lalu. Rampasan kedua dadah jenis itu di negara ini hasil perkongsian maklumat perisikan Direktorat Jeneral Pengawalan Narkotik Kementerian Dalam Negeri Arab Saudi. Menurut pengarah JSJN Datuk Raza Rudin Hussein, dadah itu dibawa dari negara Timur Tengah dan singgah di Pelabuhan Klang sebelum ke negara Asia Barat. Hasil risikan pihaknya mengesan sebuah kapal yang berlabuh di Pelabuhan Barat, Pelabuhan Klang Ahad lalu. Sebuah kontena daripada kapal itu dipercayai akan dipindahkan ke kapal lain yang akan meneruskan perjalanan ke Singapura pada 6 April. Menurutnya, pil terbabit digunakan di Jerman untuk membesarkan otot seawal 1960-an. Namun diharamkan penggunaannya di Amerika Syarikat dan Eropah pada 1980-an kerana dikategorikan sebagai dadah. Ha, ha, ha.